Okey, saya Sarina binti Awan Ilyas Mat. Saya mengajar pendidikan seni visual untuk tahun 5. Saya mengajar tajuk Arca di bawah tema Hidupan Laut. Okey, ingat lagi tajuk minggu lepas? Okey, apa tajuk dia? Okey, stabil. Okey. Definisi stabil. Stabil apa? Arca. Okey, baca. Arca statik yang dibina pada satu tapak yang kukuh. Maknanya arca tu tapak dia, bahagian tapak dia untuk buat letakkan dia tu mesti kukuh. Maknanya kalau letak dia tak boleh jatuh. Kalau jatuh bukan arca lah. Bukan arca stabil. Dia kena kukuh. Tak kisahlah tapak dia tu macam mana. Macam minggu lepas saya kata, arca stabil ni ada 3. Pertama, boleh letak untuk diletak di bahagian permukaan yang rata macam ni kan. And another one, untuk awak letak di bahagian dinding. Dan another one, untuk gantung. Jadi ketiga-tiga jenis arca tu, tapak dia tu mesti kukuh. Kalau yang gantung tu, yang bahagian atas dia mesti kukuh. Kalau kukuh, awak sangkut, dia tak boleh jatuh. Okey? Kalau letak di dinding, dia mesti melekat cantik je kat dinding. Kalau dia turun ke bawah, dia bukan arca stabil. Tapak arca stabil juga digubah agar menjadi sebahagian daripada struktur arca. Tapak dia tu sebahagian daripada arca. Tak nak dia kat sini, tiba-tiba tapak dia kat sini. Macam awak lah. Badan kat sini, tiba-tiba kaki kat sini. Bolehkah? Ha, tak boleh. Dia mesti sama aja. Okey, another one. Penghasilan stabil selalunya mempunyai makna tertentu kepada pengkaryaan yang bersifat abstrak. Saya dah cerita kan? Maknanya, karya tu, hasil karya stabil yang awak hasilkan tu memberi maksud tertentu dalam hidup awak. Ada makna untuk awak. Sentimental value kat situ. Okey, awak boleh nampak 3 gambar ni? Okey. Ini adalah di antara contoh stabil yang besar. Dan contoh arca stabil yang paling besar sekali kat mana? Contoh, siapa tahu? Stabil yang paling besar sekali kat mana? Yang selalu awak guna. Permainan. Very good, Anip. Taman permain? Taman permainan. Tapak dia tu. Nampak? Tapak dia, ke atas tapak tu ada banyak mainan kan? Itu pun adalah salah satu stabil. Ha. Okay, this one. Another examples for stabil. Ha, okey. Nampak? Okey, ni macam susah je. Memanglah dia besar kan? Besar. Okey, this one suitable untuk awak. Nampak ni? Ingat stabil tapak yang paling penting. Tengok tapak dia macam mana? Bila letak kukuh tak? Kukuh. Dan media yang dia gunakan adalah media-media yang mudah sahaja. Tak payah susah. Media yang mudah je. Kotak. Lagi? Apa lagi awak guna? Gam, gunting, pita pelekat, polystyrene, very good. And another one, apa lagi? Ha, botol air. Okey, contoh. Ni contoh yang teacher buat. Okey. Ni contoh yang teacher buat. Okey, ni contoh stabil tau. Simple tak? Simple. Simple kan? Okey, awak dengar. Nanti ni awak akan presentkan benda ni tau. So, awak kena guna perkataan dia. Simple aja. 2 warna, putih dan merah, menceritakan tentang okey, tajuk dia apa? Okey, hidupan laut. Okey, warna merah menggambarkan apa? Berani. Putih? Okey, putih tu ketenangan, suci, murni. Okey, jadi hidupan laut ni bergerak bebas di dalam laut. Sama tak macam awak? Sama, okey. Saya guna media apa? Kotak. Simple aja. Lepas tu nanti awak nak present awak punya kan? Okay, now. Ni kerja awak. Teknik binaan, tema dia alam semula jadi, tajuk dia kita dah bincang. Awak setuju dengan hidupan lah. Hidupan laut. Okay. Boleh. Ha, saya akan tiup whistle. Awak bergerak dalam kumpulan. 1 minit. Okay. Ha, saya tiup whistle sekali lagi. Keluarkan lakaran awak. Dan bahagi kumpulan, tugasan di dalam kumpulan tu. Boleh? Saya akan tiup 2 kali.
Kali yang ketiga mula buat terus je. Boleh? Ready? Okey, teacher tengok 7 group kan? So, teacher nak pilih 3 saja kumpulan yang bertuah. Okey? Apa awak masa nak present nak cakap pasal apa? Cakap pasal kenapa awak buat tema tu? Kenapa awak pilih media tu? Ceritalah pasal perasaan awak. Masa awak buat kerja tu apa yang awak dapat? Okey? Ready? 3 kumpulan, okey? Okey, first group. Will be this group. Guru Irfan. Okey, tepuk tangan ke Guru Irfan. Okey, go, go, go. Cepat present. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kami dari kumpulan satu, kami ingin membentangkan hasil setabai kami. Tema kami ialah hidupan laut. Kami memilih tema ini kerana kami mencintakan alam laut. Media yang kami gunakan ialah kotak, gunting, gam, kertas warna. Warna air, mangkuk polistrin, cawan polistrin dan sebagainya. Okay, okay, good. Give a big clap to them. Okay, next group. I will choose group Shifa. Tak apa, mai duduk sini dulu. Duduk sini je. Okay, group Shifa. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari kumpulan dua ingin membentangkan setabai kami. Kami menggunakan dawai, topi hari jadi dan yang paling penting lagi kami menggunakan hidupan laut. Kami memilih tajuk hidupan laut kerana kami terpengaruh dengan kecantikan di dasar laut. Sepertinya ikan yang hidup bebas dan batu karang yang cantik. Sekian, terima kasih. Okay, very good. Any question? Simple je, tapi faham kan? Okay, apa soalan lagi? Okay, Wani. Bentukan setabai kumpulan anda, apakah erti rainbow warna pink itu? Okay, faham. Wani tanya tu yang pink tu, apa maksud warna pink yang awak letak dekat topi tu? Apa maksud dia? Kami ibaratkan benda ini sebagai kecantikan di dalam laut. Okey, saya ada satu soalan. Tiba-tibalah kan, awak bawa benda ni turun jalan, tiba-tiba seorang cikgu nampak. Dia berminat dengan hasil setabai awak ni. Lepas tu cikgu tu dia tanya awak, bagi kat saya lah, jual kat saya lah. Awak nak jual tak? Kami takkan jual setabai ini kerana ini ini ialah satu karya yang kami pernah menghasilkan dalam satu kumpulan. Okay, give a big clap to them. Okay, sit down. Seterusnya, the third group yang saya pilih. Okay, group Wani, Wani, Aisyah. Okay, tepuk tangan kat mereka. Okay, bagi semangat mereka nak cakap ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kami ingin membentangkan hasil kerja kami pada hari ini.
Hasil kerja kami ialah stabai. Teknik kami ialah binaan. Tema kami ialah alam semula jadi dan tajuk kami ialah hidupan laut. Kami memilih tajuk ini kerana kami mencintai hidupan laut. Media yang kami gunakan untuk membuat stabai ialah kotak, dawai, penyangkut baju bulat, gam, manila kad, gunting, sebut perada dan gambar haiwan di dalam laut. Kami membuat stabai ini bertemakan hidupan laut. Sekian, terima kasih. Awak dah tengok dah hasil karya awak macam mana? Awak dah puas hati dengan hasil karya awak? Awak dah tengok dah kumpulan lain punya hasil karya? Dah. Okey, boleh tak kalau salah ketua kumpulan tu angkat hasil karya grup masing-masing? Bagi kumpulan yang lain nampak ke ni, orang tak nampak grup awak, grup lain buat macam mana? Okey, Fazli angkat anik duduk. Fazli sit down, Fazli tak nampak. Okey, nampak tak? Okey, benda ni nanti hasil karya awak stabai awak ni saya akan pamerkan display kat belakang kelas. Okey, boleh? Jelas tak? Okey, put down your stabai. Okey. Thank you very much. Ini saja untuk hari ini. Secara keseluruhannya, objektif pembelajaran saya pada hari ini ialah berpusatkan aktiviti berkumpulan di mana murid-murid saya menghasilkan stabai di bawah tema hidupan laut. Ternyata murid-murid saya telah berjaya menghasilkan stabai dengan kreatif. Dan saya rasa objektif saya pada pengajaran hari ini telah berjaya.